Hello, what's up guys? Today, we are going to have our balut, mukbang balut with my two children because they want to eat balut. They want to eat balut. Shout out. Okay. Kasi wala akong pineapple juice, so yung ginamit ko is lemon juice. Kaya let's start guys. Okay. Uy, panas. Ito yung balut namin guys. Okay. Nakalimutan ko pala. Bumili yung anak ko ng balut para lang magmukbang kami, nakakain kami ng balut. O, tingnan mo. Kasi sabi niya, wag kakain tayo, ituduhin na lang natin nagkakainin. So ngayon, ito yung asin namin. At saka, ito yung suka namin. Okay? So talagang tudo-tudo na itong pagmukbang namin. Actually guys, yung ano namin, yung balut namin, isang tray ito. Pero hindi ko nilagay sa tray lahat kasi nakatakot naman tingnan. Halina kayo guys. Ay, self-service. Uy, lutong-luto siya. At saka, manok na manok na siya. Manok na manok na siya. Tapos, wino na try ka. Bagi dia try sikit. Sedarlah, Kitty. Kau ni. Betul-betul lah, tak tahu lah. Serap. Barulah masak betul-betul. Ini besar. Kau buka salah ke ni? Kena buka daripada atas dulu. Ya. Bukan sana nak. Kebaliklah kau, sepatutnya dekat sini. Yung anak ko hindi pa marunong ito magkain ng balut. Nag-try lang. Pero sabi niya parang masarap naman. Kahit pa paano, Pilipino pa rin ang ano. Self-service na ko eh. Ayun. Itong anak kong maliit ayaw kasi na ano eh, pero bigyan ko siya ng ano. Duro sa kasi ni Bec. Aso, maksudnya kecil macam lain yang ni macam lain. Kau macam-macam lah kau. So, masuk kau kecil, yang ni kecil, masuk kau dah besar ni besar. Mari muka-muka nak. Sini dekat, tengok dekat kamera. Tengok dekat kamera. So, this is the balut. Tak nampak. Guys, can you see and hear? Hear? Cakap-cakap lah dekat ni. Buka dekat sini nak. Ni ya? Cuma mana nak buka ni ke ni? Buka yang atas tu. Ni atas. Ni kan atas? Atas. Ini. Letak je kat sini nak. Balik sudut ni. Sudut kau mana? Ni kan ada. Tak buat tu, saya nak sudut. John, asal kau John? Super serap. Serap. Actually, itong balut na ito guys, sa pinagtrabuhan ng anak, sa yung ano, nagtrabaho yung anak ko, yung may customer sila na Pilipino, nagpapadala ng pera sa Pilipinas. Kaya ano, itong anak ko kasi nagtatagalog man, at tinulungan siya, at saka kasi hindi na siya pwede magkapagpadala.
Tapos, sabi niya, nagbinta akong balot. Madiskarte talaga ang mga Pilipino, guys, no, kahit saan. Arjun, dali, Arjun, ah! Ini bukan, ini apa nih, ini tulog ko nih, mari. Ito yung anak ko maliit. Mati ka. Pero, dirika. Filipinos mother be like on camera. Oh my god, it's a sweet boy. Marabar ba yung sa sulu? Sulu di sa sampai sini. Ito. Jack Baliru. No. Dapat Jack Baliru. Ito niyo. Bye. Bye. Bye dear family. Dear channel. Bye. Just say hi lah. Hi. Bye. Kaibigan ng anak ko ayaw niya magpag ayaw niya kain. Because she cannot try. Because I'm not mood in try. Gitu nih bang ya. Kahan lalak, woi, kau ketuk pun macam. Masak panas. Anak ng balut, pag mainit. Kasi pag malamig itu ayaw kong kainin. Lagyan ng suka. Sarap ng suka. Hindi. Ano? Ito, it's kumasang. Banyak aw. Cimay, sini. Aku nak tunjuk kau satu. Bukan ya. Mari sini. Cuba apa tu? Ayo. Makanlah yang besar ini. Ini yang pun. Bye. Bye, Sina. Makin tu buka Sprite sih. Mau sana minum Sprite, meh. Saya mau Sprite, nak. Nah, madam, please drink your juice first. No. Minum juice dulu. Ewan, Sprite nak, Sprite. Puasa titi, apa beli gambarnya? Habis lah koran, nanti satu tambah satu kita tahu. Banyak kok. Sabi ng anak ko maliit, patay kayong lahat dyan. Baka 1 plus 1 hindi inyo na alam. Apa 1 plus 1? 11. Saya lupa nanti rasanya punya pula. Bagus lah memang. Hari ini saya nak tidur awal. Saya nak tidur pukul 9. Okey. Nak pergi kakak ajar kakak sekali ya? Kalau kau tak tidur kau tak sering-sering. Saya dah satu kali je saya pernah cakap in margin kan je. Dua kali. Hindi ko na alam buang ilan na nakain ko. Baru makan dulu.
Ito, sa barang kalut. Isa ba niya lang ba't ito siya? Isa sa mga ketiga dapat. Mamadama ka 10 sudah habis. So I think saya makan 3 sudah. Jadi 9 lah. Kata mana boleh jadi 10? 10, kita kan sudah 4 kok. Saya baru makan 3. Busog na aku. Mam. Saya tak mau itu, Bibi. Bawa dia, saya paling tak suka dengan kuning dia. Dengan hitam dia semua. Tak guna apa ni? Aku bawa kasih sejuk dia. Buatkan kau seram. Ini nak buat, boleh hantar kan aku? Saya bangun awal. Saya tidur awal, saya bangun lambat. Yo, makan nasi. Makan nak kacau. Aku cukup. Aku cukup. Meh, saya nak makan roti canai. Tadi. Kau cakap yang bikin saya tak makan roti canai. Tapi kat saya dah dapat Maggi mahal kan dengan roti canai. Saya dapat satu roti canai, kat saya dapat itu Maggi lagi mahal. Siapa ini? Hah? Dia mam tanya kalau tadi saya belum makan. Dia makan roti canai tu, dia tak tanya saya pun. Dia terus kata memang tak makan roti canai. Saya kata kalau tadi saya tak suka. Tapi saya pandai membuat roti canai tak saya buat isu. Mam? Saya boleh buat lagi sedap dari yang Kak Adi berbunyi hijau. Sekarang tengah ada. May maliit pang sisiu. Yung maliit na, I think, mga one week talaga. Ada kami? Coba saya makan. Okay tau, May. Kalau mami nak makan roti canai, kan, cakap je dengan saya. Siapa ni buat? Senang. Sangat senang. Kena pakai tepung nipis je. Nak ketak meh. Macam mana? Macam mana? Saya belanja. Kak Katisha tengah best-best tengah makan balut ni. Saya tak dengar apa satu benda pun. Cepat tak? Nak buat McDonald. Kak Katisha nak makan McDonald. Selfie tak nak tanya ke? Saya kata pasal roti canai tak dengar. Saya kata pasal McDonald's dengar. Kenapa? Tak, kacau nak tak makan roti canai? Nak. Okey, esok saya buat. Tanya mami. Okey tau meh, saya buat. Bagi saya punya lemon juice lah. Dah bertepuk. Cuba kakitiku. Kalau saya tak tahu, saya makan balut kan. Abang Sally kena tunggu sejam untuk berdiri. Dan Abang Sally tak boleh lama-lama. Mana lebih kaya, Pak? Saya makan di sana lah. Saya dah makan balut. Saya dah makan di sana. Mana semua tu? Ikaw nak nonggan, ini nak kasi pangutana balik-balik. Oh, iya kan, Mami dah cakap. So, tinggal tiga lagi. Ada dekat sana lagi. Itu empat lah pasal ni. Tengok kan saya dah kata makan balut banyak. Tahu ni. Ni baby kakak ni cuma sangat je lah. Kacau satu tambah satu berapa? Alamak tak tahu. Asal ni macam ni ada bulat. Apa tadi? Tengok. Okay, mari kakamira. Ang sarap-sarap ng ano namin, ng pagmumukbang namin ng balot. Talagang kabistiyan naman kami gaya nito ng balot. Kasi ayaw ko yung pagkumain, yung talagang ano hinaba. Yung anong tawag nun? Tanayin? Lubusin ba? One time na pagkain. Yung na-satisfied ka one time. Pagkatapos, hindi na namin yan kainin. Mga few months or baka next year na naman, kaya... Bye to Balot. Bye-bye, Balot. I love you. Parang lowa lang, no? Buti pa yung balot, hindi nang iiwan. Siguro kasi nun yung kakamera rin. Saka sa tun. Pato buwan dyan tun. Nadahugot. Itulah, dahil ito. Yalah, kanahugot-hugot. Itulah, masaya.
Apple. Ay, pag magtagalog ka, sir, magtagalog ka kasi... Shout out pala sa lahat ng viewers dyan, kahit wala pang viewers. Di, sir, wala sa itang vlog dyan. So, tingnan nyo po. Ang sarap-sarap. See, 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 this is the water and you must drink it. And I love this water a lot. Mas English? Bakit? Dito po, oh. Yung chuka. It's your... Kung yung ramdam na yung mga anak ko kakain ng balut at ano, yung so, paano kakainin ang balut, oh. Si tatawag niya, pero si tamakan. Pero yung mga kaibigan nila, nag-ew, ew, may mga ganyan-ganyan ba? But sorry, I'm offended. Offended pula. I'm... Don't care what people say. Do your own thing and be yourself. That's why enough for me. One for you, one for you. Tadi yang saya last makan tu, dia kecil tau. Komen. Kecil, sedap lah. Saya tak tengok apa, besar ke kecil ke, saya tahu saya makan. Saya pun tak tengok. Saya rasa yang saya makan ni pun yang kecil punya. Itu bawa last. Concentrate siya sa pagkain ng balut. Ang tiyaga, sarap basa. Sumuha po yung naman siya kitik sa inyo. Ay, po siya blurred sa gamba, this. Kamera ka po. Kamera. Napuram. Sekejap, sekejap lang. Ito, ada, ito. Tuang to sekat lagi. Misa itu tuang lah, sebab tak sayang kalau nak buang kan. Ini Arjun punya kan? Tak ada, itu Mami punya tadi. Itu buat pang-pang-payat. Oh my god, I don't need rice. Siapa mau makan rice sekarang, memang tak lah. Masa-masa kita habiskan tu jam eh? Makan sajalah kalau nak. Saya pengrajin mau beli ni pergi ambil nak. You ada dekat sana pergi ambil. Saya tak ada ni. Saya duduk. Kau ada dekat sana senang mau berdiri lagi sekarang ni. Pergi ambil dulu dekat sana. Cukup nak makan besok pula. Sama aja. Sampai esok nanti dia tak panas lagi lupa. Nanti nak esok-esok lagi tak mudah kita nak makan esok. Pegang bebek. Ngayon guys, hindi nagkasya sa kanila. Eh sabi niya yung one day uubusin nila talaga. Because it's like you need to finish all of it once in a life. To watch in a blue moon. So lebih baik kita habiskan sekarang dan kita nak ambil dari pagi mantan. Hindi ko na kaya guys, yun lang ang kaya ko talaga. Ang gustong-gustong ko kakain ito, ito siya ang gustong kakain talaga ng balut. Ang kuya niya, hindi yan kakain ng balut. Napilitan at yung maliit ayaw kumain. Napilitan! Di sekarang baru try. Ngayon, nung i-try niya yung balut, nagustuhan niya. Kaya bumili ng isang tray para na magmumukbang kami. Busog na ako. Ati, Gigi, di makan niya nasi. Mana ada belut makan dengan nasi? Makan dengan nasi. Sebenarnya jangan bahaya. Mahal kan? Semua ke apa? Apa hal? Deng-deng-dereng. Mahal? Ati Gigi dia makan dengan nasi kan? Two, four, six, 18, 12. Kanina guys, 18. So dito, may 12.
takot itong mga anak ko. Mm-mm. Maglapit kayo dito kay maghugas muna ako ng kamay sandali. Alam nyo guys, dati hindi po ako kumain ng balot dahil sa kapatid kong babae natuto ako kumain ng balot. Ang sarap-sarap po na ang balot. Tito na sana si Tish. Chuka nito lang sana. Nito lang sana. Medo, kung may katilang si call balik. Siapa to? Suha, kalau di call balik, job ka, may katapay, tapay. Oh my god, this balut is so nice guys. You must try it if anyone who is Malaysian or whatever it is, you try it, okay? If you don't try it, you will regret it. Sedap ganun yung ay. Kalau panas, tapi ini kali memang cantik. Mesti lah sayang yang beli. Cantik dia punya balut. Ako naman guys, iinom muna ako ng ano, ng lemon. Mukbang niya. Ah, surrender. Talo ako, talo. Yung kabataan ko guys, siguro kung na-try ko lang kung nung kabataan akong kumain ng balut, siguro mga 20 ubo sa akin. Siro ganyan mo. Sana sa ito kami, guys. Siro ganyan, tapag na simpan. Talaga, friend. Di siya tangan mga kukalami. Ako, sali. Saya betul-betul dah kenyang sekarang. Saya rasa nanti isu saya tak makan lagi. Bukas guys, kung nagkasahod na po ako, bili ako ng isang buong manok or dalawa, mag-roasted kami. Kasi yan, ayam din. Parang makan ayam din. Mana satu ayam? Kasi. Makan lah. Kau pengen hantu terus. Tak guna betul. Makan balut tau. Eh agak. Saya pun sama. Saya ingat ini. Pegang ayamnya. Saya pegang. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak gunung tu lemin dia. Tidak cukup. Tidak masanya. Sana makasahon may tapos mag roasted tayo bukas. Roasted chicken and roasted duck. Duck one roasted. Tapos anong gagawin natin sa duck? Roasted chicken okay na yun. Oh my god. Yung duck may. May cukup na may setana na lama. Ambil tu pun. Ha? Abagay ka bang Sarli? Cukup lah. Ikaw na, okay lang ka? Ito may ganti nyo? Abang Sarli! Break the level! Record! Ibigay ka dyan. Tama siya yung ganito? Hello, si Wadi tengah makan lah. Sus, gini aku. Si Tisha. Karun, okay rin na kay batas. Kuan pa. Pagkabos pa na, huwag na. Ay, meh. Why
lang, may why lang. Saya pul tengah fikir ke otak. Tisha break ka lang ng side loop, padahal dia yang makan malam dulu. Yelah, mesti lah semua. Saya kasi si satu malam saya fikir saya nak makan balut. Saya pun sama. Tapi masalahnya masih dah ada balut. Dia pernah, dia dah lama saya nak komentar tu. Mi, post video tu saya tak puas hati nak.